Mana fail yang kita nak bincang tadi? Ha, jawapannya fail yang pertama tadilah. Janganlah cari fail yang lain pula, tuan-tuan. Boleh, tuan-tuan. Sekarang, kita nak bincang kalimah tukazibu, tuan-tuan. Okey. Jadi, fail kita ialah kalimah tukazibu, tuan-tuan. Baik. Sekarang, tuan-tuan. Tukazibu ni, tuan-tuan. Apa terjemahan tukazibu? Mendustai, tuan-tuan. Mendustai. Sekarang kita nak bincang perbuatan mendustai ni tuan ya. Baik, soalan saya sekarang tuan. Soalan saya sekarang tuan. Siapa fa'il? Siapa pelaku yang melakukan perbuatan tukar zibu ni tuan? Siapa yang mendustai dalam ayat kita ni tuan? Siapa dia tuan? tuan? Ha, alhamdulillah semua dah jawab ya. Sangat-sangat terbaik ya. Ha, cuma jawapan yang Kak Zaidah punya kita simpan dulu. Sabar, nanti kita masuk ya. Okey, sekarang. Sekarang tuan-tuan faham tu in tukazibu faqad kazzaba umam min qablikum dia adalah jumlah fi'liyah sebab dimulai dengan kalimah tukazibu. Sekarang kita nak bahaskan tukazibu tuan-tuan. Siapa pelaku kepada kalimah tukazibu itu? Siapa fa'ilnya tuan-tuan? Siapa dia tuan-tuan? Ha ya. Yeah? Baik, Kak Anisah kata orang-orang kafir. Ha, macam mana Kak Anisah boleh kata orang-orang kafir? Sedangkan dalam ayat kita tak disebut pun Al-lazina kafaru Bermakna salah Kak Anisah. ha, Baik Ahsantum Ahsantum Jawapannya ialah ka, Kamu tuan-tuan ha, ya? Yeah. Kamu tuan-tuan Kamu tuan-tuan ya, yeah, Jawapannya ialah kamu ataupun kita translatekan dalam bahasa Arab sebutannya ialah antum. Ha. Kan saya dah bagi tahu tuan-tuan. Apabila pelakunya tidak disebut dengan jelas dalam ayat kita, ingat. Ingat tuan-tuan. Waktu itu tuan-tuan mesti cari ganti nama yang tersembunyi dalam kalimah tukazibu dahulu tuan-tuan. Cari dulu tuan-tuan. Jangan pergi dulu. Jangan bedah dulu tuan-tuan. Ya? Cari dulu apa ganti nama dalam kalimah tu Maka tuan-tuan akan jawab kamu ataupun antum. Betul tuan-tuan? Okey sekarang soalan saya. Sama dengan Kak Zainab. Jangan sebut penduduk Mekah ya. Tak disebut pun perkataan penduduk Mekah dekat sini tuan-tuan. Tak boleh sebut macam tu. Okey sekarang. Barulah saya akan tanya tuan-tuan. Siapa kamu ataupun siapa antum yang tersembunyi dalam kalimah tukar zibu ini? Ha, barulah kita cari pelaku sebenar tuan. Siapa dia tuan? -tuan? Siapa dia dekat situ tuan? -tuan? Ha, ya, yeah. kita ni kita saya buat macam ni tuan, -tuan ya. Yeah. Supaya latihan. Ya, yeah, latihan, ya. Yeah. Ustaz tak boleh ke sebut terus? Sabar, tak boleh tuan-tuan. Kita ikut dulu tuan. -tuan. Sampai satu tahap tuan-tuan dah biasa, maka boleh uh, boleh sebut terus siapa pelakunya. Cuma waktu itu saya katanya soalan lain pula. Ha <tukar> itu tuan-tuan, ya. Sekarang latihan kita tak disebut pelakunya dengan jelas, maka tuan-tuan cari ganti nama yang tersembunyi dalam kalimah tukazibu iaitu kamu ataupun Anton. Persoalan saya sekarang tuan-tuan untuk tuan-tuan semua yang bersama dengan saya. Siapa kamu ataupun antum yang tersembunyi dalam kalimah Tukazibu ni tuan-tuan? Haa, tuan-tuan kena cari pemilik ganti nama ni sebenarnya tuan. Wa in Tukazibu. dan jika kamu mendustai aku. Haa, dan jika kamu mendustai. Haa, sekarang tuan-tuan dah dapat. Kamu sekarang yang melakukan perbuatan mendustai. Siapa sebenarnya kamu? Haa, ha, siapa tuan-tuan? Ha, baik ahsan tuan-tuan. Ha, Kak Nur Asyikin jangan jawab Nabi Ibrahim. Ha, Nabi Ibrahim tak. Nabi Ibrahim yang ucapkan perkataan tersebut. ya. Jadi kamu ini ialah siapa tuan-tuan? Jawapan yang paling tepat ialah kaum Nabi kaum Nabi Ibrahim. Ha ya. Sebut pelaku asalnya dulu tuan. Sebut pelaku asalnya dulu iaitu kaum Nabi kaum Nabi Ibrahim. Ustaz, kenapa kaum Nabi Ibrahim bukan Nabi Nuh bukan lain? Bukan tuan. Kan kita dah bagi tahu tadi. Wa tadi ialah tuan-tuan. Tuan-tuan dah jawab tadi dia adalah hara atoh. Bermakna ayat ini masih lagi ada kaitan dengan cerita Nabi Ibrahim dan juga kaumnya, tuan-tuan. Tuan-tuan, janganlah sebut orang-orang kafir. Janganlah sebut penduduk-penduduk Mekah yang tak ada kaitan dengan ayat kita. Jangan sebut dulu. Ha. Sebab sekarang tuan-tuan kena faham konteks ayat kita, tuan. Sekarang kita masih lagi bincang berkenaan dengan Nabi Ibrahim dan juga kaumnya. Sekarang, Nabi Ibrahim kata kepada siapa? Nabi Ibrahim kata kepada kaumnya, "Wahai kaum, kaumku, wahai kaum Bani, wahai kaum Nabi Ibrahim, jika kamu mendustai aku, nescaya kamu akan merasai seperti mana kaum-kaum yang terdahulu telah mendustai rasul-rasul mereka." Okey, sekarang soalan saya yang seterusnya. Soalan yang seterusnya, nampak? Baik ada ke tidak maf'ul ha ya yeah? okey saya ulang sekali lagi eh right? ada ke tidak maf'ul ada ketidak yang kena dusta pada malam ini tuan-tuan jawab tuan-tuan ya. Yeah. Ayat kita pada malam ini tuan-tuan, ya. Yeah. Ha, ya, yeah. ayat kita pada malam ini tuan-tuan dah jumpa, ya. Yeah. Yang mendustai ini ialah kaum Nabi Ibrahim. Kita okay, tuan-tuan. Baik, sekarang soalan saya tuan-tuan. Dalam ayat kita sekarang tuan-tuan, ada ke tidak maf'ul? Ada ke tidak yang kena? Ha, didustai tuan-tuan. Ada ke tak ada tuan-tuan? Baik, ahsantum. Ahsantum tuan. Ahsantum sangat-sangat terbaik tuan ya. Ayat kita pada malam ini tuan-tuan, betul tuan-tuan. Jawapannya tidak ada maf'ul tuan, ya. Ha. Tidak ada maf'ul tuan-tuan. Ataupun saya pangkah mudah cerita ya supaya nampak kan. Ayat kita pada malam ini tidak adil, tuan, tuan Ha, tidak ada mafhum, ya. Sebab tuan-tuan, memang malam ini ayat kita tidak disebut dengan jelas tuan-tuan, ya. Memang tidak ada perkataan Nabi Ibrahim dalam ayat kita, betul tuan-tuan? Dan tak ada juga dalam ayat kita pada malam ini satu ganti nama yang kita boleh refer kepada Nabi Ibrahim alaihi salam, betul tuan-tuan? Ayat kita pada malam ini pada hakikatnya mengikut kaedah bahasa Arab dia tidak ada maf'ul tuan. Boleh tuan? Baik. Tapi tuan-tuan. Ha, sekarang peranan orang yang belajar bahasa Arab. Dengar betul-betul ya. Jadi kita orang yang belajar bahasa Arab tuan, ya. Sekarang soalan saja tuan, tuan, ya. Kalau saya tanya tuan, tuan, ya. Dalam cerita kita ayat kita pada hari ini tuan, -tuan ya. Waktu saya bagi terjemahan mafhum tadi tuan-tuan. Seolah-olah kita nampak tak siapa yang kena dusta? Cuba jawab tuan-tuan. Ah, -tuan. ya. Kalau cerita kita tuan, kita nak bagi tahu kepada orang lain tuan, ya. Dan jika kamu mendustai, agak-agak waktu itu orang akan faham ke tak faham tuan? Ha, ayat kita akan tergantung ke tak tergantung tuan? Jawapannya confirm akan tergantung. Betul tuan? Baik. Jadi tuan-tuan, walaupun dari segi hakikatnya bahasa Arabnya tuan, maf'ulnya tidak ada tuan-tuan. Maka waktu itu kita faham ke tidak Siapa yang kena dustakan tuan-tuan Jawab tuan-tuan ha, Cuba jawab dulu tuan-tuan Supaya saya boleh tunjuk pada tuan-tuan ha, Ya yeah? Maf'ulnya tersem Tersembunyi Ah sentum Ya yeah? ha, Baik Jadi maf'ul kita pada malam ini tuan-tuan Pada hakikatnya Dengar tuan, tuan ya Pada hakikatnya tidak ada tuan-tuan Tapi Ha, apa hikmahnya Allah tak sebut tuan-tuan? Ya. Yeah? Jadi dekat sini tuan-tuan, ya, yeah? kita boleh letak banyak tuan-tuan. Ha, ya, yeah? kita boleh letak banyak sebenarnya ya. Yeah? Walaupun tidak disebut dengan jelas, pada hakikatnya mesti ada. Betul -tuan, tuan? Seseorang tu mesti akan didustai. Betul tuan? Baik. Sekarang jika kamu mendustai aku, jika kamu mendustai Allah, jika kamu mendustai risalahku, jika kamu mendustai agama Islam, jika kamu mendustai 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 apa tuan-tuan? Maka jawapan kita kita akan tetap jawab sama faqad kadzaba umamun min qablikum. Betul tu Baik. Jadi nak bagi tahu saya nak bagi tahunya apa pada malam ni tu ya. Sekalipun, ha, sekalipun pada hakikatnya maf'ulnya tidak ada. Tapi tuan-tuan boleh tambah ke tak boleh? Boleh tambah tuan-tuan selagi mana ayat tersebut tidak lari daripada konteks asal kita. Boleh tuan-tuan? Ah -tuan? jelas ke tak jelas? Tulis di ruangan komen. Ah jadi saya nak bagi tahu hari ini, ya. Saya nak tunjuk pada tuan-tuan pada hari ini. Ada waktu tuan-tuan, ya. Memang akan ada waktu maf'ulnya memang tak disebut tuan-tuan, ya. Tapi waktu itu tuan-tuan, tuan-tuan boleh letak sendiri terjemahan maf'ul kita tuan-tuan. Ya, contoh saya waktu saya bagi tahu tuan-tuan tadi, jika kamu mendustai aku, pada hakikatnya aku tak ada, betul tuan-tuan. Tapi tuan-tuan boleh tambah asalkan jangan lari daripada konteks asal ayat kita. Betul tuan-tuan? Jadi saya tambah tadi Jika kamu mendustai aku Mendustai Nabi Ibrahim AS Maka kamu akan merasai Seperti mana umat-umat yang terdahulu Telah mendustai rasul-rasul mereka Ada salah ke tak ada tuan-tuan? Tak ada salah Sebab dia tak lari daripada konteks asal ayat kita dan jika kamu mendustai Allah nescaya kamu akan merasai seperti mana umat-umat yang terdahulu yang mendustai Allah juga robat. Ha, lagi ke tidak daripada makna asal? Pun tidak lagi tuan-tuan. Jelas ke tak jelas? Ha, tulis di ruangan komen. Ha, tulis di ruangan komen. Ha, jadi yang ni perlu pada latihan sebenarnya. Cuma saya nak tunjuk pada tuan-tuan dahulu. ya? Ha, yeah? Hakikatnya, ha, macam tu, tuan-tuan. Ha, boleh? Okey, tulis di ruangan komen. Jelas ke ulang? Tulis, tuan-tuan.